Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ayyuhal ikhwa wal akhawat, nuwasilu hadithana anil mantuq wal mafhum. ففي الأسبوع الماضي كنا قد تحدثنا عن المطلق والمقيد. إذن ما هو المنطوق والمفهوم؟ المنطوق يا إخوة هو ما دل عليه اللفظ في محل النطق، أي أن دلالته تكون من مادة الحروف التي ينطق بها. Jadi mantuk ini makna terzahir sesuai dengan apa yang kita ucapkan. Mantuk ma natakna bihi fahuwal murad bihi. Jadi apa yang kita lafazkan itulah yang kita maksudkan. Tak perlu cari makna di sebalik di sebalik perkara yang lain. Sejak awal maknanya dah jelas ya, mantuk ya. Dia tersurat, dia bukan tersirat ya. Jadi mantuk itu tersurat. Kalau mafhum tersirat, macam itu ya. Aqsamul mantuk. Jadi mantuk dalam perbahasan ulumul Quran ada terbagi ke dalam tiga ya, muqassam ila salasati aqsam. An-nassu wal-zahiru wal-mu'awwal. Ma huwa an-nassu ya ikhwah? Wa ma yufidu bi nafsihi ma'nan sarihan la yahtamilu ghairah. Jadi lafaz yang memberikan kefahaman secara jelas, dan lafaz itu tidak berkemungkinan memberikan kepada maksud yang lain. Contohnya ya, fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka 'asharatun kamilah. Ini adalah kafarah bagi jemaah haji yang melaksanakan ibadah haji tamattu. Dia kena berpuasa 3 hari sekiranya dia tidak membayar dam atau denda, dia tidak menyembelih binatang sebagai sebagai kafarah, maka dia boleh memilih pilihan terakhir, yaitu berpuasa ya. Berpuasa 3 pada waktu haji dan 7 selepas balik kampung lah. Mari kita tengok yang mana di sini an-nasnya ya. Tekstualnya macam mana. Jadi tilka 'asharatun kamilah. Itulah 10 hari yang sempurna. Okey? Jadi 10 hari itulah makna yang mansus, yang dinyatakan secara tekstual, secara tersurat. Bukan 10 yang lain. Bukan 10 kambing, bukan 10 ayam, tapi 10 hari puasa. Macam tu ya. Faham kan? Jadi tilka 'asharatun kamilah, itulah 10 hari puasa yang jelas dinyatakan dalam Al-Quran bagi orang yang melakukan haji tamattu dan tidak menyembelih hewan kurban sebagai denda ya, sebagai kafarah. Maka dia boleh mengambil pilihan terakhir, yaitu puasa 3 hari pada musim haji dan 7 hari balik ketika balik kampung. Itulah 10 hari. Itulah nasnya, itulah mansusnya, itulah mantuknya ya. Az-zahir pula. Az-zahir huwa ma yasbiqu ila al-fahmi minhu indal itlaq ma'nan ma'a ihtimali ghairihi ihtimalan marjuhan. Jadi macam ni al-zahir ini, ketika kita melafazkan sesuatu, maka
ada satu makna yang langsung dah awal-awal tergambar di minda kita. Oh, ini lafaz maknanya macam ni. Dah awal-awal tergambar makna itu di minda, tetapi ini lafaz berkebolehan mempunyai makna lain. Macam tu. Kalau an-nas memang tidak berkebolehan untuk mempunyai makna yang lain. Tapi kalau al-zahir dia berkebolehan untuk mempunyai makna lain. Tapi ada satu makna ketika kita mengucapkan lafaz itu, diucapkan lafaz itu dah awal-awal maknanya sudah masuk di minda kita. Okey. Contohnya, mari kita contohnya. Famanitturra ghaira bagin. Famanitturra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi. Siapa yang terpaksa. Sekejap ya. Tengok ayatnya ni. Ayat sepenuhnya. Okey. Faman itturra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi innallaha ghafurur rahim. Innama harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bih li ghairillah faman itturra ghaira bagin wala adin fala isma alaihi innallaha ghafurur rahim. Jadi ini berkaitan dengan hukum haram makanan. Sudah diketahui bahawa yang diharamkan itu adalah al-maitah, bangkai, ad-dama, darah, lahmal khinzir, daging babi, wa ma uhilla bihi li ghairillah, dan mana-mana hewan yang disembelih bukan atas nama Allah, tapi mungkin atas nama berhala ke dan seterusnya lah. Famanitturra ghaira bagin, siapa yang dalam keadaan terpaksa, dalam keadaan darurat, dia tidak mendapati makanan yang halal, tapi dia dalam keadaan lapar, kalau dia tak makan mungkin akan menjejaskan kesihatannya, boleh membawa kepada maut, maka pada masa itu dia boleh makan, tetapi dengan syarat ghaira bagin. Ghaira bagin, jangan terlalu melampau lah. Makan daging babi, macam ni lah. Ada seseorang ini atau kumpulan orang lah pergi ke hutan berburu babi. Okey. Biasanya orang pergi berburu kan membawa bekal. Tetapi ternyata bekalan orang ini dimakan pula oleh babi. Akhirnya dia tak ada makanan. Okey. Tersesat pula dia, tak tahu dia macam mana nak keluar daripada hutan itu. Orang itu dah macam tercicir dari kumpulan besar. Kumpulan besar dah cari mana si fulan ini, tak jumpa-jumpa pula. Si fulan ini tak ada bekalan makanan ketika itu. Dah 1 hari 1 malam dia berada di hutan, tak jumpa lagi kumpulan besar. Tapi dia ada binatang buruan, dia dapat. Ada babi dia panah atau lempar dengan tombak atau dia tembak, mati itu. Dia dalam keadaan macam ni demi menjaga dia punya nyawa, sebab satu hal sebab tak makan ni. Kalau tak makan boleh saja dia jatuh sakit kemudian mati. Dia boleh makan daging babi itu, tapi dengan syarat famanitturra ghaira bagin, jangan terlalu melampau. Di sini perkataan al-bagin, al-bagi mempunyai beberapa makna, bukan satu sahaja. Macam tadi asyaratun kamil memang satu makna aja. Tapi al-bagi dalam bahasa Arab kad yutlaku alal jahil, boleh bermaksud jahil, orang yang jahil, orang yang bodoh. Wa yutlak ala zalim, boleh juga bermaksud zalim, melampau. Okey?
Jadi mana makna yang agak bersesuaian dengan makna kontekstual kalimat di sini? Apakah jahil ataukah zalim? Ya, di sini zalim lebih nampak. Okey, lebih azhar bahawa ianya bersesuaian untuk makna al-baghi di sini. Okey? Jadi itlaku al-baghi ala zalim azhar wa aglab fa huwa itlaqun rajihun wal awwalu al-marju. Jadi di sini makna al-zalim yurajjahu, okey, rajih li an yakuna ma'nan lil baghi duna al-jahil. Okey, jadi di sini makna al-zalim lebih rajih untuk dinyatakan sebagai makna al-baghi dalam konteks ayat ini. Faham ya? Jadi saya ulangi lagi, al-zahir ini berkebolehan, lafaz yang berkebolehan mempunyai lebih daripada satu makna. Tetapi ada makna yang rajih, yang dirajihkan sebab ada karina, ada tanda-tanda yang menghendaki, yang mahukan makna itu. Okey? Macam tu ya. Sekarang al-muawwal, hadza al-qismu salis. Ya ikhwah, ma huwa al-muawwal? Huwa ma humila lafzuhu ala al-ma'na al-marju'a. Kalau tadi al-lafz humila ala al-ma'na ar-rajih. Kalau ini pula humila ala al-ma'na al-marju'. Lafaz dibawa kepada makna yang dirajihkan. Kalau tadi lafaz dibawa kepada makna yang rajih, azhar, yang paling ketara, yang paling nampak. Li dalilin, karena ada dalil, yamna'u min iradatil makna ar-rajih, karena ada dalil yang menghalang kita, yang mencegah kita untuk membawa lafaz itu kepada makna yang rajih, makna yang ketara. Makna yang tak ketara itulah yang sebenarnya dimahukan, bukan makna yang ketara. Ini lawan daripada al-zahir ya. Contohnya lah, wakhfid lahuma janahadh-dhulli minar rahmah. Ini berkaitan dengan adab dengan orang tua. Sekiranya kita berada di hadapan orang tua, bagaimana kita beradab dengan orang tua? Al-Quran dah bagi garis panduan. Wakhfid lahuma janahadh-dhull. Apa maknanya janah? Janah itu adalah sayap kan? Wakhfid katupkan sayap ya. Tapi di sini itu makna zahir. Tapi maksudnya di sini wakhfid wakhfid di sini maksudnya al-khudu, ikhda'u. Kau kena tampakkanlah di hadapan orang itu ketundukan engkau. Wa tawadu, dan tawadu engkau. Wa husnul muamalah, dan muamalah yang baik. Itu maknanya ya. Jadi wakhfid di sini bukanlah berarti mengatupkan sayap macam burung mengatupkan sayapnya. Tapi di sini maksudnya tawada'u, ikhda'u, tunduk, tawadulah. Kemudian janah di sini bukan pula berarti sayap. Ya, tetapi dibawa kepada makna yang marju, yaitu perilaku husnul muamalah kena bagus ya. Macam tu ya. Itulah mantuk ya ikhwah dan bahagian-bahagiannya. Sekarang kita masuk pula kepada mafhum. Mantuk dan mafhum. Apa itu mafhum? Huwa ma dalla alaihi lafzu la fi mahallin nutq wa huwa qisman. Yaitu lafaz yang membawa kepada makna, tetapi makna itu tidak diperolehi daripada ucapan langsung. Tidak diperolehi daripada kata, tidak diperolehi secara langsung daripada perkataan itu secara tersurat, tapi ia didapati secara tersirat. Maknanya kita kena berfikir dahulu. Ini ada. Ini lafaz. Oi ya ikhwah. Tutup tu speaker. Ikhwah.
Ikhwan, please mute your speaker, your phone. Okay. المفهوم مقسم أيضا إلى مفهوم الموافقة ومفهوم المخالفة. Apa pula mafhum al-muwafaqah itu? Mafhum al-muwafaqah huwa ma yuwafiqu hukmuhu al-mantuq wa huwa naw'an. Ada dua pula yaitu fahwal khitab. Apa fahwal khitab? Huwa ma kana al-mafhum fihi aula bil hukmi min al-mantuq. Kalau fahwal khitab ini apa yang kita faham itu lebih baik kita bawa sebagai makna yang dimahukan berbandingkan apa yang tersurat. Jadi yang tersirat lebih baik untuk dijadikan sebagai kepahaman berbandingkan yang tersurat. Nah, itu ya. Itu kesimpulannya lah. Contohnya ya akhi. Fala taqul lahuma uffin. Nah, ini masih adab orang tua. Wahai anak, janganlah janganlah sekali-kali engkau mengatakan kepada kedua orang tuamu, uff. Apa maknanya uff itu? Wah. Macamlah. Atau macamlah ibu kita ya, yang dah tua, dah masuk dalam kalangan apa ini warga emas, dia minta wahai Ahmad, pergilah ambilkan saya satu cawan air suam-suam, tekak macam kering. Tiba-tiba kita cakap wah dan sebagainya lah dan seumpamanya. Itu tak boleh. Itu yang mantuk, itu yang tersurat. Tapi apa yang tersirat? Yang tersirat itu bahwa mencaci maki ibu lebih tinggi darjat dosanya, lebih tinggi darjat kederhakaannya berbanding mengatakan puh dan sebagainya. Okey? Macam tu ya. Jadi kalau kita memahamkan fala taqul lahuma uff, janganlah engkau menyatakan kederhakaan, janganlah engkau menghina ibu engkau ya dengan mengeluarkan pernyataan yang menyakiti hatinya. Itu yang tersurat. Itu lebih bernas untuk dibawa sebagai kepahaman berbandingkan mantuk ayat ini. Okey, itu namanya fahwal hitab. Okey, kumpul jenis kedua an-nausani lahnul khitab. Apa pula lahnul khitab itu? Wa ma sabatal hukmu fihi lil mafhum kasubutihi lil mantuk ala sawa. Ini kalau lahnul khitab ini yang tersirat dan yang tersurat dan tersirat daripada satu ayat, kefahamannya adalah kedua-duanya adalah baik untuk dibawa sebagai kepahaman. Jadi sama darjatnya dia. Yuna ambil yang tersurat pun okey, Yuna ambil yang tersirat pun okey. Kalau you tanya yang mana lebih, semuanya baik. Semuanya mempunyai darjat yang sama untuk dibawa sebagai kepahaman. Contohnya lah, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ini. Siapa yang memakan harta anak yatim? Itu yang tersurat. Ya'kul, makanlah. Makan harta anak yatim. Maknanya kita ambil duit dia, kita pergi belanjakan di Ion Mall atau di Tesco Mall yang berdekatan atau di sebelah Ion Mall ada Giant, macam itulah. Tapi bagaimana sekiranya kita maksudkan ayat ini
bahwa sesungguhnya orang yang membakar atau yang membakar harta anak yatim atau mendedahkan harta anak yatim kepada kerosakan, kehancuran dan seterusnya, atau bawa lari harta yatim, itu yang tersurat, itu pun boleh. Jadi sama ada Anda mengatakan sesungguhnya orang yang makan harta anak yatim itu macam orang yang makan api dalam perutnya, itu pun boleh. Atau Anda mengatakan sesungguhnya orang yang ambil lari harta anak yatim atau mendedahkan anak yatim kepada kehancuran, kerosakan, membakar, itu pun boleh. Semua boleh. Okey? Sekarang kita masuk kepada mafhum al-mukhalafah. Apa pula mafhum mukhalafah? Mafhum mukhalafah ya ikhwah huwa ma yukhalifu hukmuhul mantuq wa huwa anwa', yaitu apa yang berbeza hukumnya dengan apa yang tertulis atau yang tersurat. Contohnya mafhum sifah. Wal muradu biha as-sifatul ma'nawiyah kal mushtaqi fi qawlihi ta'ala ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya. Ya. Wahai orang beriman, kalau ada orang yang fasik datang dengan berita, maka jangan langsung terima. Tabayyun dahulu. Jadi perkataan fasik di sini, okey? Mafhum mukhalafahnya, kalau orang yang datang itu bukanlah orang yang fasik, maka kita boleh terima dia punya berita meskipun kita tidak tabayun. Sebab ayat mengatakan kan, kalau ada orang yang fasik, maka jangan dahulu terima beritanya kecuali engkau dah tabayun. Jadi mafhum mukhalafahnya kebalikan daripada itu. Kalau yang datang kepada kita bukan orang yang fasik, melainkan orang yang babak belaka, terima aja, tak payah tabayun. Macam tu. Jadi ini adalah dalil yang dipakai oleh ulama. Okey. Jadi inilah yang dipakai oleh ulama untuk menyatakan bahawa khabar al-wahid, berita yang jalur sanadnya datang daripada satu perawi, itu boleh diterima. Asalkan perawi itu adalah sabit, adlun dan dabit. Dia adil, dia sabit, tidak ada cacat dalam ingatannya, kemudian dia baik, maka boleh diterima. Okey? Saya jelaskan. Contoh kedua pula, ini tadi mafhum apa ni? Mafhum sifah. Sebab sifat ini orang yang datang itu sifatnya apa? Fasik. Jadi selain daripada sifat fasik, bolehlah kita terima riwayatnya. Sekarang mafhum mukhalafah dalam bentuk mafhum syaratin. Ada syarat. Kita kena tahu yang mana syarat di sini dan apa kebalikan daripada syarat itu. Kalau tadi kita kena tahu apa sifat yang disebutkan dalam ayat itu dan apa kebalikan daripada sifat itu. Sebab ini mukhalafah kan. Contohnya, wa in kunna ulati hamla, ini syaratnya. Sekiranya perempuan yang ditalak itu adalah perempuan yang hamil, fa'amfiku alaihinnah, maka syaratnya engkau wajib memberikan nafkah kepada dia sampai dia melahirkan anaknya. Jadi apa kebalikan? Yang mana syarat? Syaratnya yaitu apabila perempuan itu yang ditalak dalam keadaan hamil.
Apa mafhum mukhalafah daripada syarat ini? Kalau perempuan itu tidaklah hamil, maka tidak wajib bagi suaminya untuk memberikan nafkah. Itu ya. Kemudian mafhum ghayah. Nah, ini ghayah. Ghayah ini maksudnya had atau batasan ya. Jadi kita kena tahu yang mana had, mana batasan dan apa kebalikan daripada had dan batasan itu. Dalam bentuk mafhum mukhalafah ya ikhwah. Fa in talaqaha, kalau seorang suami mentalak istrinya. Nauzubillah ya, wahai para bakal-bakal suami, janganlah suka mentalak istri dengan sewenang-wenang ya. Fa in talaqaha, kalau seorang suami mentalak istrinya, fala tahillu lahu min ba'du. Ini talak 3 ini. Kalau seorang suami marah dan dia menjatuhkan talak kepada istrinya talak 3, maka sang suami tidak boleh rujuk kepada istrinya kecuali hatta ini gaya, hatta gaya ya. Sampailah perempuan itu berkahwin dengan perkahwinan yang benar daripada lelaki lain dan kedua-duanya pernah melakukan hubungan badan suami istri, kemudian ditalak oleh suami keduanya, barulah suami pertamanya boleh menikahi semula. Dia kena kahwin kembali. Ini talak 3. Jangan main-main. Jadi cuma kita paham ini mafhum hadza. Jadi kita kena faham gaya tadi kita sudah tahu. Annaha tahillu lil awal, bahwa perempuan yang ditalak 3 itu baru halal bagi suami pertamanya apabila perempuan itu telah dinikahi oleh lelaki lain dengan syarat pernikahan yang sah. Contoh terakhir ya, bentuk yang terakhir ya akhi, mafhum khas. Kalau khas okey, macam apa ni had ini? Had ini menhadkan. Dia macam sama dengan gaya ya, tapi dia lebih terhad ya. Contohnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mana uslubul hasrunya di sini? Yaitu iyyaka ketika maf'ul bi disebut, ketika objek disebut lebih awal berbandingkan fa'ilnya. Iyyaka, kepadamu ya Allah. Kepadamulah kami hadkan ibadah itu. Kepadamulah kami mengabdikan diri dalam beribadah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu jualah kami meminta pertolongan ya. Jadi kalian sudah paham di sini al-has ya. Ini gaya bahasa ya, uslubul has. Kau boleh mengatakan kepada ibumu, iyyaka iyyaki ya ummi ahbabtu. Hanya kepada engkau lah wahai ibuku yang aku cinta. Boleh macam tu. Kalau nak borak-borak sama ibu kan, ambil hati dia supaya dia bagi duit kan. Ya ummi, iyyaki ahbabtu. Boleh tu. Asalnya ahbabtuki. Macam iyyaka na'budu, asalnya apa? Na'buduka. Tapi kita ambil itu objek maf'ul bi ke depan, iyyaka na'budu. Dalam perubahan bahasa macam ini itu disebut sebagai uslubul has. Jadi bagaimana pemahaman mafhum mukhalafahnya? Maknanya bahawa selain daripada Allah kita tidak sembah. Selain daripada Allah kita tidak meminta pertolongan. Iyyaki ahbabtu. Hanya engkaulah ibu yang aku cinta. Maknanya selain daripada ibu aku tak cinta. Macam tu. Faham ya? Faham semua? Faham. Alhamdulillah. Okey ya ikhwah. Alhamdulillah anhayna durusana fi ulumil Quran. Wa qad marrat bina 14 asabi
وقد تناولنا العديد من موضوعات علوم القرآن، فقد أوجبتكم على الإجابة على بعض الأسئلة. أوكي. أوكي. وذلك عن طريق أونلاين. وقد علمنا أنه لم يكن عندنا هذا الفصل الامتحان النهائي بسبب كورونا فيروس. على الرغم من ذلك أننا نجحنا في مواصلة دراستنا من خلال هذه الظروف الصعبة، وقد نجحنا كذلك في إجابة بعض الأسئلة التي طرحت عليكم من خلال أونلاين. فأشكركم كل الشكر، فأكتفي أنا كمدرسكم لهذه المادة هذا الفصل، فأكتفي أنا بهذا القدر، وأعتذر كل الاعتذار إذا أخطأتم في حقكم، فأرجو الله تعالى أن وفقتم جميعا في هذه المادة وفي غيرها من المواد هذا الفصل هذا العام، ونلتقي مجددا إن شاء الله في كليتنا المحبوبة في جامعة أوسيم في السنة القادمة إذا سمحت لنا الظروف في ذلك. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. Syukran Ustaz. Syukran Ustaz. Afwan, syukran juga.